Okey, assalamualaikum, selamat pagi. Abang Hassan, apa khabar? Alhamdulillah sihat walafiat. Okey, ni nak bertanya lah ke Abang Hassan kan. Jadi Abang Hassan ni seorang pesakit kencing manis, betul tak? Ya, betul. Okey, jadi dah duk makan ubat, jadi tak berapa nak sembuh kan. So apa Abang Hassan, saya perkenalkan coklat ni pada 2-3 hari sudah. Abang Hassan, gula pada hari yang pertama tu berapa Abang Hassan? Sejak saya minum coklat, dark coklat ni, hari pertama saya turun kepada, tak terkejut sangat lah, 15. Haa, 15. Haa, kemudian saya teruskan minum lagi, dan turun lagi sampai 9.1. 9.1. Kemudian saya minum teruskan lagi, last kali saya cek 6.3. Alhamdulillah. Haa, tu selepas 3 kali minum lah. 3 kali minum. Haa, jadi benda ni kira ada kesan lah untuk, apa, gula masa nak. Haa, memang berkesan lah. Berkesan lah. Jadi show kepada ramai orang supaya amalkan benda ni lah. Amalkan coklat ni. Saya memang kalau boleh tak mau tinggal dah coklat ni. Coklat ni memang memberi kesan teruk kepada saya. Dan saya akan teruskan selagi boleh. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya puas hati dengan dark coklat ni. Okey. Siapa-siapa yang tengok saya dalam video ni, minumlah agak dark coklat ni. Kalau tak tahu nak dan mana, hubungi saya. Okey. Saya akan bagi dark coklat ni, insya-Allah memang mujarab. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Abang Hassan, teruskan minum.